Bismillah, Bismillah, Bismillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-munzal al-muqarrab minka yawmal qiyamah. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman nafi'an warzuqna fahman. Rabbi yasir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Amin, amin, amin ya rabbal alamin lillahi ta'ala. Alhamdulillah, tuan-puan muslimin muslimat yang sedang menonton ketika ini berada bersama Facebook Live Surau An-Nur Fasa 3 Seremban, insya-Allah. Sebelum kita mulakan perkongsian ataupun kuliah subuh kita pada hari ini, insya-Allah, jom sama-sama kita ambil masa yang awal-awal ini untuk kita bersama-sama istighfar. Sama-sama kita istighfar, lapangkan hati kita, jiwa kita. Kita mohon sesungguh-sungguhnya keampunan kepada Allah Azza wa Jalla. Kita lihat bagaimana situasi terkini, ya. Bagaimana banyaknya di mana-mana tempat, ya. Kalau orang kata satu saat ni mungkin dulu ujian ataupun dalam satu bentuk bencana, bencana alam, bencana banjir dan sebagainya mungkin berlaku pada satu-satu tempat tertentu. Tapi subhanallah, kita lihat di sana, di sini, di kampung, di bandar hatta, semua orang sedang melalui ujian yang sama. Kerana itu jom sama-sama kita mulakan perkongsian kita dengan istighfar. Kita perbanyakkan istighfar. Moga-moga dengan istighfar kita, dengan lapangnya jiwa kita, lapangnya hati kita, kita mohon keampunan sungguh-sungguh kepada Allah. Moga boleh menjadi asbab apa setiap doa yang kita panjatkan, apa setiap pengharapan yang kita gantungkan kepada Allah, Allah pandang, Allah terima dan Allah angkat segala pengharapan doa kita, insya-Allah. Dan sebelum tu terima kasih kepada Tuan Zainun Hadi, Tuan Muhammad Ruzman Hamzah, Puan Rohana Ma'ruf, insya-Allah, Puan Zahalina Alias, insya-Allah, yang setia bersama dengan Surah Fasa An-Nur Seremban. Jom sama-sama kita jemput sahabat-sahabat yang lain juga untuk kita mulakan kuliah perkongsian kita pada pagi ini dengan istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tuan-puan muslimin muslimat, dalam kesempatan yang sama juga, ya, sebelum kita mulakan perkongsian kuliah subuh ini, insya-Allah, jom sama-sama juga saya seru seluruhnya penonton yang menonton ketika ini, kita sedekahkan Al-Fatihah kepada mangsa-mangsa yang terlibat, ya, dalam apa jua bencana, kerana mungkin pandemik COVID-19 ataupun kerana kemalangan yang terkini yang berlaku, ya, seorang bapa kehilangan seorang isteri dan juga hampir 8 orang cahaya matanya. Kita sedekahkan juga Al-Fatihah kepada seluruh umat Islam
yang mana-mana pun mereka berada, yang mungkin ketika ini mereka ditimpa bencana, musibah, ujian dan sebagainya. Moga-moga Allah berikan kekuatan terus dan terus kepada mereka. Kita juga sedekahkan Al-Fatihah kepada seluruhnya umat Islam, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Moga-moga kita akan mengambil banyak-banyak hikmah, pelajaran, pengajaran daripada apa yang telah berlaku selama mana ini. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-puan muslimin muslimat, kepada seluruh yang dah bersama kita pada hari ini, Puan Hamsinah, Puan Hawa, Puan Nur Hafidah, alhamdulillah. Ya, moga-moga hari ini kita akan melalui dengan lebih bersemangat, lebih tenang, lebih bersangka baik kepada Allah, walaupun apa jua yang kita sedang lalui ketika ini. Tuan-puan muslimin muslimat, kita maklum ya, apa yang berlaku mungkin semalam. Ya, subhanallah, dalam beberapa tempoh, ya, beberapa hari pun hujan yang tidak berhenti, yang Allah perintahkan air hujan supaya menyembahi seluruh muka bumi, ya, supaya turun, ya, di atas seluruh muka bumi. Tidak ada yang terlepas, yang di kampungnya, di bandarnya, malah di mana-mana tempat pun. Maka subhanallah, kita lihat, kita bincangkan, hujan itu satu rahmat. Hujan itu satu rahmat yang bentuknya kasih sayang. Kerana itulah ulama kata, kenapa kita kata hujan itu rahmat? Kerana bila turunnya hujan, subhanallah, daripada air hujan itulah pelbagai manfaat, pelbagai kebaikan yang kita akan dapat. Cuba bayangkan kalau tidak ada hujan. Cuba bayangkan kalaulah, ya, dekat muka bumi ini kering kontang, apa yang bakal berlaku? Bukan sahaja haiwan, bukan sahaja tumbuh-tumbuhan tidak dapat hidup, tidak dapat mengeluarkan hasil yang baik, tapi malah manusia, kita sekalipun, tanpanya air, maka kita juga tidak dapat mampu meneruskan kehidupan. Tidak minum, tidak dapat makan kerana hasil-hasil tumbuhan, binatang ternak dan sebagainya mungkin juga tidak dapat mengeluarkan hasil. Malah mungkin boleh mati kerana kekeringan, tidak ada sumber air dan sebagainya. Tapi bila kita sebutkan itu, tuan-puan muslimin muslimat, ya, bila kita bincangkan berkaitan ini, kenapa hari ini saya nak bawakan topik ini berkaitan tentang bencana, berkaitan tentang ujian. Subhanallah, rupa-rupanya satu perkara yang kita nak bincang, satu perkara yang kita nak highlightkan pada hari ini insya-Allah, iaitu apa pun yang berlaku, apa bentuk pun perkara yang sedang kita hadapi, tuan-puan, yang pertama ini yang akan kita bawakan pada hari ini dengan sangat-sangat adalah terus bersangka baik kepada Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, mungkin nampak, subhanallah, benda yang mungkin nampak mudah untuk kita ucap, bersangka baik kepada Allah, terus bersikap dengan sikap yang positif, optimis kepada Allah, terus memikirkan perkara-perkara kebaikan apa yang telah kita lalui ketika ini. Tapi rupa-rupanya tuan-puan, kita perlu untuk seringkali mengingatkan diri kita dan seluruhnya supaya bersangka baiklah kepada Allah. Apa pun yang Allah takdirkan, apa pun yang Allah jadikan, apa pun yang Allah tetapkan untuk kita ketika ini, saat ini, ataupun kepada siapa pun yang berlaku, ya Allah, rupa-rupanya ada hikmah yang banyak untuk kita belajar. Ada perkara banyak yang rupa-rupanya kita tidak sedar. Sebab itulah tuan-puan, hari ini kita nak bincang supaya bersangka baik kepada Allah itu sangat-sangat perlu kita pasakkan dalam hati kita, dalam jiwa kita. Sebab itu subhanallah, kalau kita lihat bagaimana ujian orang lain, saya yakin dan percaya mungkin yang menonton ketika ini Puan Samsiah Saleh, Puan Ida Abdul Rahman, ya subhanallah,
bila kita bincangkan tentang ujian, bila kita bincangkan tentang cubaan, rupa-rupanya tuan-puan, bila kita melihat diri kita, sebab itu disebutkan apa? Bila kita melihat diri kita ini, banyaknya cubaan, banyaknya ujian, kenapa Allah seringkali memberikan kita ujian, dugaan, dan kita seringkali merasakan diri kita tidak mampu untuk menanggungnya. Subhanallah. Cubalah kita lihat tuan-puan, orang-orang sekeliling kita. Cuba kita lihat masyarakat yang di luar sana. Lebih lagi berat rupa-rupanya ujian, bebanan, cubaan yang mereka sedang tanggung. Rupa-rupanya ada orang lain lebih hebat diuji. Cuba bayangkan kalaulah situasi itu berlaku pada kita. Mungkin kita sendiri pun tak tertanggung. Kerana itu, kalau kita merasakan saat ini, ketika ini, ujian yang kita hadapi, dugaan yang sedang kita lalui ini terlalu berat, terlalu besar, pandanglah sekeliling. Lihatlah orang lain. Ya Allah, mereka juga diuji. Ya Allah, mereka juga diduga. Mungkin jauh lebih berat daripada apa yang sedang kita tanggung. Sebab itu, apa yang boleh kita belajar daripada memerhati sekeliling ini tuan-puan, kita akan melihat bahawa semua orang diuji. Diuji dengan cara yang berbeza-beza. Semua orang diuji dengan cara yang mereka sanggup untuk menghadapi ujian tadi. Kerana itu Allah menyebutkan, Allah menguji seseorang itu sesuai dengan apa yang mereka sanggupi ataupun sesuai dengan diri mereka sendiri. Ya, setiap ujian yang kita lalui ini, mungkin kita rasa berat, tapi kita ini boleh melaluinya sehingga ke fasa dan saat ini. Kita ini kuat rupa-rupanya untuk melalui sehingga ke saat ini. Subhanallah. Kerana itu apa hari ini yang kita nak tekankan sangat-sangat tuan-puan, muslimin muslimat, adalah berkaitan tentang sangka baik kepada Allah. Teruslah kita bersama-sama untuk terus bersangka baik kepada Allah. Kerana apa tuan-puan? Bila kita bincangkan bersangka baik kepada Allah, pasti ya, kita ini manusia. Ada masanya imannya naik, imannya turun. Ada masa hatinya berbolak-balik. Ada masa hatinya yakin, ada masa hatinya mungkin kurang yakin. Ada masa hatinya tekal, ada mungkin masa hatinya was-was. Sebab itu tuan-puan, bila kita bincangkan tentang bab ujian, mungkin ada orang diuji dengan sebegini, ada orang diuji dengan sebegitu. Diuji dengan kehilangan orang-orang yang disayangi. Mungkin dari sudut kita bincang, diuji dengan kehilangan orang yang disayangi, kita lihat bagaimana orang yang diuji dengan kemalangan, diuji dengan bencana alam, diuji dengan kesakitan, diuji dengan macam-macam perkara lagi. Subhanallah. Diuji dengan kehilangan apa yang kita sayang, diuji dengan kehilangan apa yang kita miliki. Dan mungkin kadang-kadang kita terlupa apa yang sedang kita miliki saat ini bukanlah milik hak mutlak kita tuan-puan. Anak-anak, keluarga, harta benda, kesihatan, seluruhnya adalah hak milik Allah Azza wa Jalla. Bila masa dan tika mana Allah mahu mengambil semula pinjaman-pinjaman ini, semuanya adalah hak dan urusan Allah. Kerana itulah bila kita bincangkan bab ini tuan-puan, kita nak sangat-sangat, ya Allah, teruskan ya Allah dalam hati kami ini perasaan sangka-sangka baik ini kepadamu ya Allah. Kerana kita tak nak dengan sangka-sangkaan yang tidak baik, sangka-sangkaan buruk, kita menyalahkan takdir, menyalahkan Allah. Rupa-rupanya itu adalah punca sebab kita makin jauh hubungan dengan Allah. Itu makin menjadikan sebab kita tidak mendapat kasih sayang Allah, rahmat Allah, pandangan Allah. Sebab itu tuan-puan, jom sama-sama untuk hari ini saya nak seru semuanya, dan saya juga sendiri, apa pun yang berlaku, terus untuk kita sangka baik kepada Allah. Kerana apa yang disebutkan, baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, Allah berfirman, antaranya apa? Ana inda zanni abdi bi. Aku sesuai dengan sangkaan hamba padaku. Sebab itu ya Allah, kalaulah kita menyalahkan takdir, kita menyalahkan Allah, kita menganggap Allah tidak adil, kita menganggap Allah zalim dengan setiap apa yang Allah telah tetapkan ini,
Maka subhanallah, kita menganggap sekali Allah zalim, dan terus kita menganggap Allah tidak adil, Allah zalim kerana menimpakan ujian musibah ini pada kita. Tuan-puan, apa yang disebutkan ini, ana inda dhanni abdi bi. Aku, yakni Allah, adalah seperti sangkaan hambaku padaku. Kita menyangka Allah zalim, maka tetaplah kita lihat apa yang akan berlaku dalam hidup kita. Sebab itu tuan-puan, saya nak kongsi satu kisah. Ya, saya rasa saya pernah juga kongsi mungkin. Bila saya kendalikan beberapa kes klien dalam sesi kaunseling. Macam-macam lah kisahnya. Ada kes-kes yang tertentu, rumah tangga, kes-kes berkaitan tentang mental health, kes-kes yang berkaitan dengan pelbagai perkara. Bila ada klien yang mengatakan kenapa Allah uji dia, kenapa dan begini, Allah tidak adil, Allah zalim, sehingga saat ini dia katakan satu-satu ujian ditimpakan padanya tak berhenti. Maka saya kata begini, tuan, kalaulah tuan menganggap Allah itu zalim, kena ingat Allah menyebutkan bahawa aku, yakni Allah, seperti sangkaan hamba-Ku. Sekali tuan menyangkakan Allah itu zalim, 2 kali tuan menyebutkannya, sehingga kan berkali-kali. Cuba bayangkan, itulah yang kita sebutkan, itulah sangkaan kita, maka itulah yang akan berlaku pada hidup dan diri kita. Subhanallah. Kalau kita merasakan Allah tidak adil, maka itulah yang akan berlaku dalam hidup kita. Sebab itu tuan-puan, kita nak sama-sama apa pun yang ditimpakan, apa pun yang berlaku pada hidup kita. Ya, kita akan rasa lemah, kita akan rasa terjatuh. Itulah fitrahnya manusia. Tapi apa? Bagusnya bila kita rasa kita ini tidak bermaya. Bagus bila kita rasa kita ini tidak ada siapa-siapa. Ketika mana kita terjatuh, kerana kita tidak memerlukan makhluk yang lain, kita hanya perlu meletakkan pergantungan satu-satunya kepada Allah Azza wa Jalla. Bila kita rasa kita kehilangan orang yang kita sayang, kehilangan sesuatu perkara, benda yang kita cintai, yang kita suka, rupa-rupanya kita tersedar ketika saat itu yang kita tidak hilang, yang kita tetap ada, adalah Allah Azza wa Jalla, yang tak pernah tinggalkan kita, yang tetap berada dengan kita. Ketika mana kita meminta, kita berdoa, Allah tetap ada untuk mendengar setiap permohonan apa yang kita pintakan. Sebab itu subhanallah, ya. Sebab itu seringkali kita nak ingatkan diri kita, tuan-puan, pastilah bila kita diuji, kita terkejut. Diuji dalam keadaan kita tidak bersedia, diuji dalam keadaan kita tidak secara tiba-tiba, kita akan terkejut sebagai fitrahnya manusia. Tetapi fikir, berdiam diri sekejap. Jangan terus menyalahkan takdir, jangan terus menyalahkan Allah. Subhanallah. Sedangkan kita ini, hidup kita, mati kita dan segala urusan kita ini, tuan-puan, semuanya dinilai, dihisap, dilihat, dipandang dengan sangat-sangat jelas, dengan sangat-sangat teliti oleh Allah Azza wa Jalla. Tidak ada satu perkara pun yang terlepas pandang. Semua dalam ilmu dan pengetahuan Allah. Sebab itu bila kita bincangkan ini, terus kita bersangka baik, supaya apa yang kita sangkakan itu, itulah yang akan berlaku dan terjadi. Dan apa lagi bila kita bincangkan ini, tuan-puan, muslimin, muslimat, apa yang disebutkan dalam hadis tadi, sebahagian ulama mengatakan bahawa maknanya ataupun disebutkan Allah akan memberikan keampunan jika hamba-Nya meminta keampunan. Aku, yakni Allah, seperti sangkaan hamba-Ku. Kalau kita meminta ampun kepada Allah, Allah akan ampunkan. Allah akan menerima taubat jika hamba yang bertaubat. Allah akan mengabulkan doa jika hamba-Nya meminta. Allah akan memberikan kecukupan jika hamba-Nya meminta kecukupan. Maka inilah kita sebut, bagaimana sangkaan kita, bahawa ulama menyebutkan, jika mana kita meletakkan sepenuh pengharapan, kita berharap, kita bergantung kepada Allah, maka Allah akan memandang kita. Allah akan memberi apa yang kita minta dan apa yang kita harapkan. Sebab itu subhanallah, tuan-puan, kita nak terus dan terus bersangka baik kepada Allah. Kita tak nak sangkaan-sangkaan kita ini, sangkaan-sangkaan yang melencong, yang akhirnya menjadikan kita hamba manusia
yang kufur dengan nikmat, hamba manusia yang seolah-olah kita ini makin jauh dari Allah. Kerana itulah jangan ditanya kenapa ujian makin bertimpa-timpa. Dari satu ujian datangnya ujian yang lain dan ujian-ujian yang lain. Kita takut tuan-puan, paling kita bimbang, ujian tadi menjadikan kita makin jauh dengan Allah. Dengan datangnya satu ujian kita komplain, dengan satu ujian kita menyalahkan Allah, dengan satu ujian lain pula kita menyalahkan takdir. Dan akhirnya kita jauh dan jauh, sangat-sangat jauh hubungan kita dengan Allah. Kita bimbang itu akan berlaku. Sebab itu terus bersangka baik dengan Allah dengan penuh keyakinan. Penuh keyakinan bahawa Allah tidak akan sesekali meninggalkan kita tuan-puan. Kalau kita katakan tuan-puan, siapa yang paling sayang pada kita? Siapa yang paling peduli pada kita? Siapa yang tidak pernah meninggalkan kita? Itulah Allah Azza wa Jalla tuan-puan. Yang sering kali ada setiap kali kita meminta padanya. Tidak pernah jemu untuk mendengar permintaan setiap hamba-Nya. Sebab itu subhanallah tuan-puan, bila kita sebutkan berkaitan bab ujian, lihatlah keliling kita. Semua orang diuji dengan cara-cara mereka tersendiri. Kita, mereka, semua mereka diuji. Dan saat ini pun, ketika ini tuan-puan, kalau kita lihat kat luar tuan-puan, masih lagi hujan. Subhanallah. Hujan masih lagi. Kerana itu kita diajarkan untuk berdoa, Allahumma sayyiban nafi'an. Moga-moga hujan ini mendatangkan manfaat, hujan ini memberikan kebaikan. Nanti di akhir nanti kita lihat bagaimana doa juga yang disebutkan dalam Al-Quran berkaitan doa tentang hujan ini. Nanti kita sama-sama akan kupas akan itu. Baik. Kita pergi lagi tuan-puan muslimin muslimat, subhanallah. Ya. Bagaimana baginda Nabi Muhammad SAW juga berpesan kepada para sahabat, dan kita ambil juga pesanan ini. Apa yang disebutkan dalam hadis, baginda menyebutkan la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhanna. Apa maksudnya? Dalam hadis ini, hadis riwayat Muslim, baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, janganlah salah seorang di antara kamu mati melainkan dia berhusnuzan kepada Allah, bersangka baik kepada Allah. Dalam erti kata tuan-puan, hadis ini menyebutkan bahawa janganlah sehingga akhir hayat kita, kerana ujian yang kita lalui tadi, kerana susahnya, sukarnya perjalanan kehidupan kita tadi ini, sehingga kan kita banyak menyalahkan Allah dan takdir, sehinggalah akhir nyawa kita, kematian kita pun dalam keadaan kita ini tidak bersangka baik pada Allah. Sehingga Nabi menyebutkan, jangan di antara kamu, salah seorang di antara kamu nanti mati dalam keadaan tidak bersangka baik kepada Allah. Subhanallah. Ya, bagaimana kita nak latih diri kita ini tuan-puan? Pasti perkara ini perlu kita latih. Dia tidak datang secara tiba-tiba. Perlukan latihan pada diri, pada jiwa kita. Sebab itu bagaimana kita nak latih diri kita untuk terus bersangka baik dengan apapun perkara yang sedang kita lalui ketika ini. Sebab itu kita sebut pada awal tadi tuan-puan, banyak melihat sekeliling, melihat orang-orang lain yang diuji jauh lebih hebat dari kita. Perkara itu akan menjadikan kita, ya Allah, mereka diuji jauh lebih hebat, aku diuji sebegini, ya Allah. Moga-moga terus berikan kekuatan untuk kita terus mengharungi ujian ini dengan redha dan sabar. Sebab itu subhanallah, redha dan sabar mungkin nampak mudah bila kita ucap, tapi bila kita diuji, redha dan sabar ini adalah perkara-perkara yang paling susah untuk kita kekalkan dalam hati dan jiwa. Sebab itulah tuan-puan, tidak peliklah kita kenapa redha dan sabar ini diberikan tingkatan yang tinggi kepada mereka-mereka yang dapat mengharungi sesuatu perkara tadi dengan redha dan sabar. Diberikan darjat yang tinggi, diberikan ganjaran yang banyak. Kerana perkara itu bukan mudah. Perkara itu didatangi dengan sepenuh keyakinan, sepenuh pergantungan, meletakkan sepenuh kehidupannya, pergantungannya, pengharapannya hanya kepada Allah Azza wa Jalla.
Sebab tu kita lihat lagi tuan-puan, muslimin muslimat, kalau siapa yang masih ingat, kita bersama sebelum ni beberapa siri, kita bincang banyak berkaitan bab doa. Sebab itu bila kita sebutkan tentang sangka baik kepada Allah, ya pastilah, tidak boleh tidak, ianya pasti ada kaitan dengan doa. Ianya ada kaitan untuk kita ini yakin dengan meminta, mengadu, berharap sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla. Antara apa caranya adalah dengan banyak berdoa, dengan banyak meminta, dengan banyak mengadu, untuk kita katakan, ya Allah, hanya padamu sahaja kami berharap, kami bergantung, ya Allah. Dan waktu itulah, ketika itu tuan-puan, kita akan merasakan pergantungan kepada Allah ini sangat-sangat perlu untuk kita perkukuhkan lagi. Kerana apa? Kerana kita tak nak kita berjalan dekat muka bumi ini, kita buat apa perkara di atas muka bumi ini seolah-olah terhuyung hayang, tidak ada panduan, tidak ada arah. Kenapa saya katakan begini tuan-puan? Cuba kita lihat, dalam fasa-fasa orang yang diuji. Bila dia diuji, ditimpakan dengan ujian, terduduk tuan-puan. Bila terduduk, kadang-kadang hilang arah, hilang tujuan. Seolah-olah merasakan dirinya, kenapa aku masih hidup lagi? Subhanallah. Sebab itu, kita tak nak kita ini hilang arah, hilang tujuan. Kita nakkan, kita tahu bahawa hidup kita ini ada tujuan yang lebih jelas. Kerana itulah tuan-puan, muslimin muslimat, apa yang kita bincangkan, terus dan teruslah untuk kita belajar, didik diri kita bersangka baik kepada Allah, melihat orang lain yang diuji jauh lebih hebat, dan kita merasakan syukur dengan apa yang kita lalui ini. Mungkin ketika kita melalui dalam fasa-fasa permulaan, fasa-fasa pertama kita diuji, kita juga terduduk, ya, tapi bangkitlah, berfikirlah bahawa ya Allah, Allah tidak pernah sesekali meninggalkan kita sendiri-sendiri tuan-puan. Dan bila itu kita lihat ini lagi tuan-puan, subhanallah, dalam surah Al-Baqarah ayat 186. Jom sama-sama kita lihat tuan-puan, surah Al-Baqarah ayat 186. Baik, siapa yang ada Al-Quran, boleh sama-sama kita semak, boleh sama-sama kita tadabbur, insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Baqarah ayat 186. Allah berfirman yang membawa maksud, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu, yakni Muhammad, tentang aku, maka sesungguhnya aku, yakni Allah, berada dekat dengan mereka. Aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperoleh kebenaran. Dalam surah Al-Baqarah ayat 186. So itu subhanallah tuan-puan, bagaimana dalam ayat ini memberitahu pada kita, menjelaskan pada kita, Allah itu sangat dekat, sangat hampir dengan kita. Kerana itu, mintalah dengan keyakinan, berdoalah dengan keyakinan. Keyakinan ini perlu kita bina, pasakkan dalam jiwa dan hati kita. Kerana itu tuan-puan, kita nak supaya apa-apa pun urusan, kita terus bersangka baik dengan Allah, bersangka baik dengan Allah. Jangan sesekali kita merasakan Allah itu zalim. Jangan sekali kita merasakan Allah itu tidak adil. Jangan kita pernah menyalahkan takdir. Kerana tuan-puan, sedar atau tidak, segala apa yang Allah tetapkan pada kita, pada diri manusia itu, semuanya Allah tetapkan, Allah takdirkan untuk kita jalani apa yang kita lalui ketika ini dengan sangat baik.
Apa yang kita sedang lalui ini tuan-puan pun sebenarnya adalah apa yang kita mampu untuk kita lalui. Kerana itu terus kita bersangka baik kepada Allah. Moga-moga tuan-puan dengan sangka baik ini, dengan keyakinan ini, terus kita menjadi hamba yang bersyukur, hamba yang redha, hamba yang sabar dengan segala apapun bentuk ujian dan musibah. Kerana itu tuan-puan, siapa pun yang sedang mengalami ujian, bencana dan sebagainya yang berlaku ketika ini, kita doakan juga kepada mereka untuk Allah berikan kekuatan kepada mereka, Allah berikan kemudahan kepada mereka, supaya mereka dapat melalui kehidupan seperti mana mereka lalui seperti hari-hari mereka yang selalu dan biasa. Dan bagi kita juga masyarakat umumnya tuan-puan, bila kita nak macam mana, bila kita lihat orang dalam keadaan kesusahan, mungkin kita tidak diuji lagi, tapi orang tersebut, orang tertentu, Allah telah uji sekian dan sekian. Bagaimana peranan kita pula tuan-puan sebagai orang Muslim, kita perlulah untuk sama-sama saling membantu. Sebab itu pada awal tadi kita sebut berulang kali, banyak melihat sekeliling, melihat apa yang berlaku pada orang ramai, melihat apa yang berlaku pada orang-orang sekeliling. Supaya apa? Yang pertama, bila kita lihat tadi, kita merasakan bahawa ya Allah, mereka diuji lebih jauh berat. Dan apa yang kedua, supaya dapat kita melihat orang tadi dan kita menghulurkan bantuan yang semampunya tuan-puan. Kerana itulah ya, bila kita membantu lagi dan lagi, kita kena ingat, bila kita mudahkan urusan orang, maka Allah Azza wa Jalla akan memudahkan pula urusan kita. Kalau kita nak mudah urusan kita, banyak mudahkan urusan orang. Sebab itu ulama menyebutkan antara beberapa perkara apa tuan-puan, kalau kita nak hajat kita dipenuhi, penuhi hajat orang. Kalau kita nak urusan kita dipermudahkan, permudahkan urusan orang. Kalau kita nak Allah bantu apa yang kita sedang lakukan, bantu urusan orang lain. Moga-moga tuan-puan dalam fasa-fasa pelbagai perkara yang berlaku, ujian di sana dan di sini, ya, bencana di sana dan di sini, apa yang berlaku ini tuan-puan, memang mungkin kita tidak diuji lagi, tapi dalam satu bab yang lain pula tuan-puan, ujian yang orang lain sedang tanggung tadi, memang itu bentuk satu ujian untuk dia, tapi boleh jadi juga tuan-puan ujian untuk kita. Apa maksudnya? Ketika mana orang tadi diuji dalam keadaan sebegitu, dia yang diuji dengan musibah, dia yang diuji dengan bencana, tapi dalam satu bab kita juga sedang diuji. Diuji, adakah kita nak membantu? Adakah kita nak menghulurkan sumbangan? Adakah apa peranan kita? Adakah kita nak melihat sahaja ataupun apakah yang akan kita lakukan? Kita juga rupa-rupanya sedang diuji. Allah melihat apa yang kita pilih. Kita pilih untuk berdiam diri, kita pilih untuk buat hal kita, ataupun kita memilih untuk turut sama membantu orang lain. Kita juga diuji. Sebab itu tuan-puan, banyakkan walaupun mungkin ketika ini kita masih belum diuji, bersyukurlah dengan itu. Dan yang keduanya, banyakkan untuk membantu yang lain. Kerana itu Nabi sebutkan, qala Rasul la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kita ini tidak dianggap orang yang beriman tuan-puan, ya. Tidak sempurnanya iman kita selagi mana kita ini tidak mengasihi saudara kita seperti mana kita kasih diri kita sendiri. Sebab itu subhanallah tuan-puan, bila mana kita bincang tentang bab ujian, bersangka baik terus pada Allah. Kita yang masih belum mungkin diuji ini, apa peranan kita? Kita bantu sebanyak dan semampu mungkin pada orang-orang lain, insya-Allah. Mungkin ada satu-satu tempat yang masih belum banjir, ada satu-satu tempat yang dah ditenggelami banjir. Apa peranan orang yang tadi ini? Adakah dia hanya melihat? Adakah hanya menonton? Adakah hanya tugasnya untuk viral-viralkan keadaan-keadaan tertentu? Ataupun dia menghulurkan bantuannya semampunya. Sebab itu tuan-puan, ingat, mereka diuji, kita diuji. Ujian dengan keadaan dan kadar yang berbeza-beza. Dan apakah dan bagaimanakah cara untuk kita berhadapan dengan ujian yang tengah kita lalui ketika ini? Moga-moga kita lalui dengan keadaan yang kita ini mahukan. Apa pun perkara kita mahukan, kita makin dekat hubungannya dengan Allah Azza wa Jalla, insya-Allah. Itulah yang kita harapkan, moga-moga. Dan itulah tuan-puan, selain kita cuba untuk berusaha membantu sesiapa pun semampu mungkin,
dan jangan lupa mendoakan. Kalau siapa ingat bab kita yang sebelumnya, sesudahnya, minggu yang sebelumnya ataupun siri kuliah yang sebelumnya, saya ada menyebutkan, kita highlightkan berkaitan doakan untuk orang lain, untuk doa kita diangkat, untuk dapat doa mustajab, doakan orang lain dalam doa kita. Sebab itu tuan-puan, dalam fasa-fasa beginilah banyakkan mendoakan orang lain yang mereka ini ditimpa dengan pelbagai ujian dan musibah yang jauh lebih berat. Moga-moga Allah beri kekuatan, Allah beri kemudahan, Allah berikan keyakinan yang berterusan kepada mereka dan diri kita, insya-Allah. Moga-moga kita terus berada dalam pandangan rahmat, dalam keadaan Allah redha dan kita redha dalam keadaan diri kita ketika ini, insya-Allah. Wallahu a'lam. Dan tuan-puan, terima kasih kepada Puan Kunur Hayati, Encik Adam, Encik Rashid Reza, ya, kepada Encik Abdullah, Puan Jamilah Ismail, ya, Encik Rozlan Hassan, ya, Puan Fazidah Muadno, ya, dan seluruh yang menonton kita pada hari ini, Puan Maimunah, ya, Puan Zarina Abdul Kadir, ya, dan seluruhnya yang bersama dengan program kuliah subuh Surau An-Nur Fasa 3 Bandar Seremban. InsyaAllah inilah yang kita bincang pada hari ini. Terus bersangka baik pada Allah. Mereka diuji, kita juga diuji dengan kadar yang kita mampu dan berbeza-beza keadaan dan situasinya. Dan terima kasih seluruhnya. Terima kasih kembali kepada Puan Nuraini, insyaAllah. Moga-moga ada manfaat yang kita dapat, ya. Banyak terus bersangka baik pada Allah, banyak membantu orang lain untuk urusan kita dibantu oleh Allah. Dan jangan lupa untuk mendoakan mereka-mereka yang terlibat dengan apa-apa pun ketika ini, bencana alam, musibah, kesihatan dan sebagainya, dengan doa yang khusus. Moga-moga doa tadi akan berbalik-balik pada kita. Kebaikan tadi akan dapat semula untuk kita, insya-Allah. Dan terima kasih seluruhnya. Ya, moga-moga kita jumpa lagi dengan topik-topik yang akan datang, insya-Allah. Moga Allah terus beri kekuatan pada kita. Dan sebelum saya terlupa, tadi saya sebutkan kita nak lihat satu doa. Saya tinggalkan tuan-puan dengan satu doa, ya, dalam surah Hud, ya, ayat yang ke-44, dalam surah Hud ayat yang ke-44. Ya, dalam ayat ini kita lihat, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود. Okay, kita lihat dalam surah Hud ayat yang ke-44. Maksudnya Allah berfirman, wahai bumi, telanlah airmu, dan wahai langit, yakni hujan, berhentilah. Lalu air surut dan selesailah perintah, maka bahtera pun berlabuh di atas gunung Judi, dan dikatakanlah binasalah orang-orang yang zalim. Baik, ya, dalam surah Hud ayat 44 ini, ya, berkaitan tentang kisah Nabi Nuh sebenarnya, ya, tapi kita ambil daripada yang awal tadi, ya, bagaimana disebutkan ya ardu bla'i ma'ak, ya, wahai bumi telanlah airmu, wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma', ya, dan wahai langit berhentilah, yakni hujan. Ya, kita boleh ambil daripada potongan yang tadi tu, ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma', ya, sehingga ke situ. Ya, kita dah sama-sama berdoa, moga-moga kita sebutkan tadi, hujan ini mendatangkan manfaat, hujan ini rahmat. Tetapi bila ianya mendatangkan dalam satu bentuk, kita kata banjir, dalam satu bentuk kehilangan, dan satu bentuk yang lain, kita mintalah pula doa ini, moga-moga, ya, hujan tadi, ya, akan memberikan pula bukan memberi kita katakan tidak mendatangkan mudarat, ya, malah kita nak ianya memberikan manfaat pada kita, insya-Allah. Ya, dalam surah Hud ayat yang ke-44, insya-Allah. Dan tuan-puan, satu sikit lagi dalam surah Hud juga, dalam ayat yang ke-47, bagaimana cantiknya doa Nabi Nuh, ya, cantiknya doa Nabi Nuh ini, bahawa Nabi Nuh meminta kepada Allah supaya Allah mengampunkan, ya, dan memohon kepada Allah
Dan kita lihat bagaimana dalam doa Nabi Nuh ini dalam surah Hud ayat ke-47, ya, Allah berfirman antara bermaksud Nabi Nuh berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepadamu untuk memohon kepadamu sesuatu yang aku tidak ketahui, yakni hakikatnya. Jika engkau tidak mengampuniku dan yakni tidak mengasihaniku, nescaya aku termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi." Ya, jadi tuan-puan boleh rujuk dalam surah Hud ayat ke-47. Surah Hud ayat ke-47. Bagaimana cantiknya doa Nabi Nuh ini. Kita tak tahu, mungkin bencana, mungkin musibah, mungkin ujian yang sedang kita lalui ini boleh jadi juga kerana asbab dosa, kerana asbab lalai, kerana asbab maksiat, kerana asbab leka kita dari ingat Allah Azza wa Jalla, hingga kita jauh daripada Allah dan Allah datangkan ujian bertimpa-timpa pada diri kita. Boleh jadi kerana dosa kita lupa tadi, boleh jadi dosa kerana maksiat kita tadi. Maka banyakkan dengan doa yang disebutkan oleh Nabi Nuh ini. Kita nak berlindung daripada Allah, memohon perlindungan kepada Allah daripada hakikat yang kita tak ketahui. Kita tahu ujian, tapi kita tak tahu apa hikmahnya, apa kebaikannya. Maka kita nak berlindung daripada sesuatu itu, dan kita nak juga Allah ampuni dosa-dosa kita. Boleh jadi kerana dosa tadilah yang menjadikan perkara-perkara ini berlaku pada diri kita. Sebab itu subhanallah, saya rasa doa ini sangat cantik yang perlu untuk kita amalkan. Amalkan tuan-puan, moga-moga kita mendapat antara barakah, dapat kebaikan sebab daripada doa ini. InsyaAllah kita bersama surah Hud ayat ke-47, insyaAllah. Dan saya rasa cukup insyaAllah setakat ini, ya, kuliah subuh kita, perkongsian kita insyaAllah, yang mana ada manfaat dan sebagainya, cuba untuk kita ambil dan kita amalkan bersama-sama tuan-puan, ya. Segala salah, silap, khilaf, lemah, itu seluruhnya daripada saya. InsyaAllah kita jumpa lagi tuan-puan daripada siri yang akan datang. Terima kasih seluruhnya menonton. InsyaAllah kita jumpa lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.